recorded.老师早安。早安 ，OK， 那达尼亚干干净啊？睡了。来，同学们，全部人准备听写不止啊！明达什么穆瑞斯里尔干埃杰安布尼尔布古 ，OK， 听写 ，OK， 听写埃杰安 ，OK， 拿出来听写不止，格罗干布古埃杰安。Jangan ambil buku yang salah, apa yang nak cuba buat, ah, tengok baik-baik itu kulit, okay? 来，我们先写星期和日期。Kita tuliskan hari dan tarikh dahulu. Okay, 今天星期二，竖，横折，横，横，撇，横横，竖，横。文轩，keluarkan buku ejaan ya. Okay. 竖竖，横横横，撇点撇，横折钩，横横横横。二就是数字二 ，OK. Nombor dua, maksudnya hari kedua pada minggu, OK. 星期二 ，Selasa。然后我们写上日期，今天九月二十八日。对，今天听写三十七。我知道是星期一啊，阿哥。Yeah. OK， 赶快写上星期日期还有号码。OK， cepat sediakan buku ejaan ini dengan hari dan tarikh dan nombor。OK， 然后我们在另外一页啊，muka surat satu lagi kita tuliskan tingkat 点横折提横竖钩。OK， ini ya， cikgu sema ada banyak tulis salah， ini chen banyak tulis salah。OK， tengok baik-baik， 啊， banyak tulis salah， 很多人写错这chen啊，来看横。OK， 然后在右边的嘎 sebelah kanan， sebelah kanan， 右边呢竖。OK， 再来横， nampak atas dahulu kemudian sebelah kanan， 先写上面的横，然后写右边竖横。OK， 然后现在写左边， sekarang baru tulis kiri kiri， pendek 竖短短的竖，可以吗？然后才来横。Ah, banyak tulis ini salah. Sekali lagi, 横 atas 上面一个横，然后我们写右边 kanan kanan tulis di sebelah kanan. 竖横 ，OK， 然后我们才写左边。Kemudian baru tulis sebelah kiri kiri. Sekarang kiri， 现在写左边，短短的竖竖yang pendek. Kemudian akhirkan 横 ，OK。可以吗？OK， 所以还没有准备好的来说出你的名字。Siapa belum sediakan ini sebut nama sendiri？ OK， 来第一题。Why？ 第一题 ，Why？ Why？ 马苏尼亚 ，Lua。OK，why 这个词
外面，外，外。第一题 ，why？ 第一题 ，why？ 懂了。第一题 ，why？ 啊 ，itu Maliki dan siapa Nuhan？ Tulisan kamu biar besar, biar besar muat dalam petak. Tama tengah-tengah kecil-kecil, besar. Maliki dan Nuhan, ingat ah. Tulisan kasih besar, tak mau tulisan kecil. Kecil sempit tak ada ruang nanti tulis salah. Kasih besar sikit. Okay, why? Why? 第二题 ，go, go, go, 安静，安静 ，okay. Binatang, 安静 ，go. 第二题 ，go.第二题 ，go。第五个石头阿爸的。Number 1 ，Number 1 ，why？Why？ 马苏尼罗罗，迪罗，记得什么罗 ？Why？ 第一题 ，why？ 第一题 ，why？ 这把答案呢？第一题 ，why？第一题 ，why？ 第二题 ，go。go。Number two， go。安静 ，binatang 安静 ，go。OK， 小狗，一种动物啊 ，go。go。第三。第二题 ，go。电。OK， 第三题，电。电电电啊，电 maksudnya electric， 电 maksudnya electric， 停电了 maksudnya terputusnya bekalan electric， 电。第三题，电。第三题，电。电。第三题，电。OK， 老师重复啊，老师重复，这句无浪。第一题 ，why？ 马苏尼罗的个罗 ，why？OK，、okay? 外面的 why。第二题 ，go。安静 ，OK， 小狗的狗 ，Go。第三题，电 ，Electric， 电。OK， 你有空另外一页订正吗 ？Ada muka surat baharu kena sedia untuk ruangan pembetulan 啊 ，kena tulis 啊，订正。Kalau salah buat pembetulan kat sini。OK， 下不隆下不什么那么，谁还没有做好的来说出你的名字？什么苏达下？全部做好了啊 ？OK， 很好。来，现在我们拿出来课本。Sekarang kita keluarkan buku teks。OK， 然后我们再读一次文章。OK， 我们读一下它的课文里面的文章。Sekarang minta murid-murid keluarkan buku。Test. OK， 来打开课本第100页 ，muka surat 100 OK， 100 kita sebut ini nombor 100 OK， 记得 baca petikan ini， 来。OK， 一样的。第一次老师读的时候，你先听，然后第二遍、第三遍，我们才一起读。Macam biasa kali pertama dengar dahulu cikgu baca，
Kemudian kali kedua, kali ketiga, barulah kita baca bersama-sama. Okay? 来, 准备. 我不怕黑. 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 我很怕黑夜. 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 每当夜晚. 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 我就怕上厕所. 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 也从不在夜晚洗澡. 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 一天晚上. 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 停电了. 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 我怕得大哭. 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 不肯上床睡觉. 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 爸爸说. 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 不睡觉. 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 我们看看窗外有什么吧. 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 OK, 最后七, 101页, kita sambung muka surat 101. OK, 101, kita sebut 101. 101. Okey, kita sebut 101. Okey, muka surat 101. 月光下. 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 只见小狗在跑来 跑去. 只见小狗在跑来跑去. 只见小狗在跑来跑去. 花草也像白天一样 摇来摇去. 花草也像白天一样 摇来摇去. 花草也像白天一样 摇来摇去. 爸爸指着树上的小鸟. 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 说. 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 看. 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 没有灯光. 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 小鸟也一样睡觉. 小鸟也一样睡觉. 小鸟也一样睡觉.
我才知道，我才知道，我才知道，黑夜一点儿也不，对不起，再来一次 ，ask again， 黑夜一点儿也不可怕，黑夜一点儿也不可怕，黑夜一点儿也不可怕，夜晚和白天一样美好，夜晚和白天一样美好，夜晚和白天一样美好，太阳明天一样会升起，太阳明天一样会升起，太阳明天一样会升起。OK， 可以吗？来，接下来我们拿出来生字二。OK， sekarang kita keluarkan生字二。Tulisan nombor dua. 来，同学们拿出来生字二。Minta murid-murid keluarkan buku tulisan nombor dua. 生字二。生字二。OK， 一样的，我们写星期和日期。Tuliskan hari dan tarikh。竖、横、折、横、横、撇、横、横、竖、横、横、竖、竖、横、横、横、撇点。撇，横折钩，横横，横横 ，OK， 星期二 ，OK， maksudnya Selasa， hari kedua pada minggu，OK，、okay, 来接下去我们写日期，七月二十八日。对，今天是生字，三十五。OK， 谁还没有写上星期和日期？来说出你的名字。Siapa belum siap dengan hari dan tarikh? Sebut nama. 文轩。文轩。OK， 还有 lagi. Maliki。马立奇。Maliki dan Nuhan, cikgu pesan lagi ya, tulisan muat dalam petak dengan besar. Tak mau kecil di tengah, biar besar. OK， 来，文轩。好了，好了 ，OK， 来，
那我们先写第一个字。写第一个字，我们要写什么呢？我们要写知道。我才知道，知道又来打呼，打呼。我才知道 ，saya baru tahu， maksudnya dulu tak tahu， sekarang baru tahu。我才知道 ，saya baru tahu。OK， 知道就是我懂了，我明白了，叫知道。OK， 这个是第一个。第二个我们要写什么呢？生，生 maksudnya sesuatu benda。Terbit naik ke atas OK 生就是指一个东西生气上面 OK 例如太阳 contoh macam matahari OK matahari terbit kita sebut 太阳升起来 OK 来我们 写第一个知道 OK 我们有左和右 kita tulis bahagian kiri dahulu 先写左边撇横横再来一次啊横 OK 上面的短下面的长 atas 很 pendek bawah 很 panjang 可以吗接下去撇点 ，OK， 我们先写左边 ，sekali lagi， 撇，横，横，撇，点 ，OK， ini ialah点啊 ，ini ialah点。现在我们写右边 ，sekarang kita tulis sebelah kanan， 右边，竖，横折。横竖横折横啊，努汉，jangan tulis macam ni， kasih kecil kecil， 啊， kasih kemudian， 啊， rapat rapat， macam ni tak nak， faham tak？ 啊，努汉 Maliki， selalu tulis kecil kecil dekat tengah， kemudian padat dekat， 啊， kasih rapat tak mau， 啊， kasih kiri kanan dengan ada ruang， 啊， tengok aku besar kan， jadi tulis besar besar tak mau macam ni， kecil kecil。Lekat semua, kiri kanan lekat, tak nak. Okay, ini tak nak. Tak nak. Ha. Tak mau kecil-kecil. Tulislah besar-besar. Okay lah, kita sekarang akan menulis tau. Okay, kita menulis kawajin yubian. Ha, kali ini kita tulis kanan dahulu. Kanan dahulu. Biasa kiri betul tak? Tapi kali ini kanan dulu. Tulis dekat kanan. OK, 这一次写右边。先写右边。OK, 来准备。点。撇。横。OK, 我们先写上面。Bahagian atas. 点。撇。横。撇。竖。横折。横。横。横。可以吗？我们先写右边 ，tulis sebelah kanan。再来一次啊，点、撇、横、撇、竖、横、折。OK， 然后中间有几个横 ？Dekat tengah ada berapa横 ？Ada dua 啊 ，tengah ada dua， 有两个横横。OK， 然后我们才关上哈 ，tutup akhir 横，可以吗？OK， 写了右边，我们现在写左边。Sekarang tulis kiri， sekarang baru tulis kiri。点 ，OK， ini 点 dekat tengah。Kamu jangan tulis tinggi-tinggi macam ni， 点啊 macam ni salah。OK， kena tulis dekat tengah。这个点要写在中间，有看到中间吗？ Maksudnya sini lah garisan tengah。Sama atas 啊，不要写高高的。OK， 然后我们看 ，perhatikan ini susah sikit， 看好好啊，横撇弯 ，boleh tak？ Cikgu tulis sekali lagi ya ini， 点横撇
Wang. Boleh? Sekali lagi ya. Tian. Hen. Pie. Wang. Ha, sini macam telinga. Macam orang punya telinga. Okay? 这里好像耳朵这样子有吗? Wang. Okay, 然后接下去, 三蹦, 三蹦, tengok atas, 看上面. 那, 我们有学过 那, 对吗? 横, 竖, 撇, 那, 啊, ini 那 lah. Tapi kasih lepas sikit, okay? 这个就是 那, 那, 可是扁扁的, kasih dia lepas sikit ke bawah. 那, 那, okay? Ah, 最后一个 na, akhir dengan na, na. Ah, kita pernah tulis 笔画, 我们有写过笔画, 横, 竖, 撇, na, 对吗? Ini lah, ini na. Okay? Kita 来一次 ah. 点, 横, 撇, 弯, 那, 啊, jangan salah, banyak murid, biasa saya cikgu semak, ada banyak tulis salah ini. 再来一次, 啊, 先写右边, tulis kanan dahulu. 点, 撇, 横, 撇, 竖, 横, 折, 横, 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 OK, 点在中间, ini 点 dekat tengah, tamau atas dekat tengah. OK, 接下去, 横, 撇, 弯, 那, OK, 难怕, ini ada terkeluar, 有看到吗? OK, 这个 那, 长出来一点点, 那, kemudian ini macam, 三半, ini duduk di dalam 三半, 啊, jadi ini 那, kena panjang, OK, 这个 那, 要长长的, macam dia duduk dalam sampan. Tahu tak? Dia macam duduk dalam sampan. Jadi ini kasih panjang. Kena panjang. Macam duduk sampan. Okay? 好像他坐在船的那边. Okay? 所以这个那要长长的. Jangan tulis macam ni ya. Cikgu tunjuk yang inilah yang salah. Jangan tulis macam ni. Salah, tengok. Tak cukup panjang. Salah. Okay? 这个那太短了,要给它长长的. Macam naik sampan lah. Macam naik sampan kena panjang. Okay? So, 要长长的. 要这个长长,那. Panjang,panjang,那. Murid-murid jangan tulis macam ni ya. Jangan ikut tulisan dalam buku. Buku lah, dia macam ni. Dia macam ni. Tak mau. Ni salah lah. Cikgu tak pernah ajar ni. Ni ialah apa? Ni bukan nak. Ini bukan nak. Jangan tulis macam ni. Ni puyau seh cheng ze yang ah. Kandau ma? Teka busu nak. Lao si yau nak. Teka se nak. Okay, omen seh san ci. Kita tulis tiga kali. Zhidao. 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 Pie. 横, 横, 撇, 点, 竖, 横, 折, 横, 点, 撇, 横, 撇, 竖, 横, 折, 横, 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 点, 横, 撇, 弯, 那, 撇, 横, 横, 撇, 点, 竖, 横, 折, 横, 点, 撇, 横, 撇, 竖, 横, 折, 横, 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 点, 横, 撇, 弯, 那, 撇, 横, 横, 撇, 点, 竖, 横, 折, 横, 点, 撇, 横, 撇, 竖, 横, 折, 横, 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 点, 横, 撇, 弯, 那, OK? Nuha Maliki tulis besar-besar. Jangan tulis macam ni. Dua orang ni suka selalu tulis macam ni. Dia lekat sekali. Lekat. Kiri kanan dia lekat, padat. Tak mau.
Kak ada banyak ruang, tulislah kiri satu, kanan satu, tak mahu lekat. Itu Nuhan dan Maliki selalu tulis macam ni. Dua perkataan, bukan kiri, bahagian kiri kanan dia tulis lekat sekali, tak mahu lekat. Ah, tulis besar. Okey, chitao. Chitao. Chitao, tahu. Tahu, chi dao. Okey, so hai meiyou zuo hao diyi ti de, lai shuo chu ni de mingzi. Siapa belum siap nombor satu, sebut nama. Okey, jia qi wo men xie. Shen. Okey, lai. Pie. Hen. 然后我们写左边, kemudian kita tulis bahagian kiri. Pie. 然后我们写右边, sekarang akhir dengan bahagian kanan. Su. 可以吗? 再来一次啊. Pie. Hen. 这个很要长长的啊, 因为很跟的 panjang, panjang. Pie. Su. OK? 再来一次啊. Pie. Hen. Ini hen kasih panjang. Kemudian kita tulis bahagian kiri. Kiri, 左边, 左边, kiri. Pie. Okey, 然后现在右边, sekarang kanan. 右边, 右边. Su. 可以吗? Biar atas ini pie dan su sama tinggi. Faham tak? Jangan tulis macam ni. Pie pendek, su panjang ni salah lah. Okey, 不要一个撇是短的，然后竖长的， 要一样长， kasih dia sama tinggi, pie dan su, nampak tak? Ini pie, su sama tinggi. Okey? Okey, 来我们写三次， 我们写三次， kita tulis tiga kali, 写三次， tulis tiga kali. Pie. Hen. Pie. Su. Nuhan Maliki tulis besar-besar, tak mau tulis macam ni. Kasih kecil-kecil, tak mau. Tak mau macam ni. Kasih besar, muat ruangan petak ini. Tak mau macam ni, kecil-kecil, sempit, tak mau. Kasih besar-besar. Pie. Hen. Pie. Su. Pie. Hen. Pie. Su. OK， 同学们，如果你做好了第二题，来，我们拿出来活动本。 OK， bagi murid yang sudah siap nombor dua， keluarkan buku aktiviti。 来，我们翻开31页， 31页， muka surat 31 pada buku aktiviti。 OK， 所以还没有做好第二题，来说出你的名字。 Siapa belum siap nombor dua， sebut nama。 OK， 很好， baik。 来，我们拿出来活动本， 不是31啦， 33。 OK， 这个电我们已经写了， 电 kita sudah tulis， Y 我们也写了， Go 我们也写了。 OK， 今天我要你写这个，要写两个。 对，今天要写两个。 Yang cikgu lukis peta ini buatlah pada hari ini. Lepas Google Meet, lepas meninggalkan Google Meet, buat nombor dua-dua ini. Okey? Okay.下课你写这个刀， 还有身。 上面不要写， bawah cikgu belum ajar jangan tulis. Nanti kamu tulis salah pula, sebab cikgu belum ajar. Yang bawah ni, bawah cikgu pangkal ni jangan tulis. 下面不要写， 只有格子这两个， yang cikgu petakkan ini dua-dua tulis saja. OK， 来，现在我们打开31页。
Okay, sekarang keluarkan, bukan buka muka surat 31, kita nak jawab latihan. Okay, 现在来拿出来活动本，打开31页。 我们要做里面的练习 OK 来我们先写星期和日期 Tuliskan hari dan tarikh di bahagian atas 来竖横折横横撇横横竖横 记得这个横要长长的 横 di bawah kena panjang lebih panjang daripada atas 接下去，横竖竖横横横撇点撇横折钩横横横横星期二，Selasa，然后我们写日期9月28日。 在31页啊 muka surat 31 muka surat 31 OK， 谁还没有写好星期日期的，来说出你的名字 ，siapa belum siap hari dan tarikh sebut nama？ Monkey， 文轩。 好了 OK， 丁家 文轩 lagi。 好了 OK， 来。 好了。来， 我们先读练习的指示。 Kita baca latihan pada latihan。 根据课文填上序号。 同学们有看到课文吗？ 所以你要看着你课本里面的文章， OK， 就是我不怕黑啊，你要看那个课文我不怕黑，然后填上序号，序号指的就是一二三四，可以吗？ OK， jadi arahan maksudnya ialah rujuk 课文， maksudnya petikkan dalam buku teks。 我不怕黑， tajuknya ialah 我不怕黑， saya tidak takut gelap. 填上序号 maksudnya kena isi nombor 1 2 3 4 di petak ini. Okey, 在这个格子填上 1 2 3 4. Maksudnya cerita ini bermula dengan apa? Cerita ini bermula ialah nombor 1. Kemudian berlaku apa? Nombor 2. Okay, 所以一号就是说故事刚刚开始发生了什么事情，它是一号，然后接下去又发生什么事情，它是二号，可以吗？ OK， 来老师先读啊，这个是 A， 这个是 B， C， D， OK， A， B， C， D， 来老师先读 A， 结果 baca A 的葫芦。 我发现夜晚和白天一样美好。我发现夜晚和白天一样美好。所以这里讲的是作者发现了晚上和早上。对不起，作者说他发现了晚上和早上这两个都是一样的很好，很美丽的。OK， 早上晚上都是很好的。 Okay, maksudnya ialah saya mendapati bahawa malam dan pagi sama-samanya baik dan cantik. Okay, 来,
现在读 B， 我怕黑夜，不肯上床睡觉。我怕黑夜，不肯上床睡觉。所以这里指的我就是作者啊，写这个作文、写这篇文章的人，他讲我作者啊，作者呢很怕暗暗的夜晚，所以呢他不肯上床睡觉。OK， jadi ayat B bermakna saya ini saya maksudnya bukan kamu sendiri lah, cikgu kata saya maksudnya cikgu lah saya, tapi sini saya ialah maksudnya ialah penulis. Penulis yang menulis karangan ini, menulis petikan ini, saya. Saya takut malam yang gelap. Tidak ingin tidur di atas katil. 接下来我们看 C. 爸爸和我一起看窗外的夜色。爸爸和我一起看窗外的夜色 ，OK， 所以 C 就代表爸爸和作者两个人一起做什么呢？一起看看窗外面，窗外面的夜色就是外面的风景 ，OK， 在窗的外面有什么？所以爸爸和作者一起去看窗的外面有什么东西。Jadi ayat C bermaksud ayah dan saya bersama-sama melihat pemandangan di luar tingkap. OK, 接下去 D. 我不再怕黑夜。我不再怕黑夜。Ayat D menyatakan saya tidak takut lagi pada malam yang gelap. OK, 所以 D 是在讲这个我就是指作者啊。作者现在他已经不再害怕黑暗的夜晚 ，OK， 晚上黑黑暗暗的，他也不再怕了 ，OK。Mana satu ialah cerita bermula kita tulis nombor satu, OK。来，我们看回课文 ，kita rujuk kepada petikan, OK。来，先看这个第一段，我很怕黑夜。每当夜晚，我就怕上厕所，也从不在夜晚洗澡。一天晚上停电了，我怕得大哭，不肯上床睡觉。OK， 来，我们看这个是第一段和第二段。Ini peringkat satu dan kedua. Ini sebagai nombor satu menyatakan.Penulis sangat-sangat takut kepada waktu malam. OK, 所以第一段、第二段是 指作者很怕黑暗，晚上他就害怕。OK, 来我们看。所以答案是第一，是哪一个 ？A、B、C、D。玛丽安。来，玛丽安。D。啊 ？D。D, OK， 来，还有谁要回答？玉玲，文珍，玉玲，玉玲，安妮，丹妮，玉玲 ，A, A, OK， 丹妮，丹妮 ，D, D, 丹妮 ，D, OK， 玛丽基，玛丽基。巴之上 ，Maliki， 答案呢 ？Maliki， 答案 ？Jawapannya D， 答案 D。OK， 还有 ，Damia，Damia，Damia dahulu， Damia，Damia， 完结，答案 ialah C， Natania， 完结。D, OK, sudah, sudah, OK, 够了，够了。答案是什么呢？答案是 B, jawapannya lah B, tak ada orang betul, 啊，没有人对。答案是 B, 我怕黑夜。
我怕黑夜. Nampak B ialah 我怕黑夜. Saya takut malam yang gelap. 我怕黑夜. 不肯上床睡觉. Maksudnya tidak ingin pergi katil tidur. Jawapan ialah B. B ialah mula-mula punya cerita. Okay, B 才是对的. Tak ada orang betul. Semua salah. Ayo. 怎么办? 全部人错. 答案是一. 我怕黑夜. 不肯上床睡觉. OK, 来我们接下去看. OK, 这里. 这里是第二. OK, inilah cerita kemudian sebagai nombor dua. OK, 这个是第二段. 这个第二个 发生的事情. Don't mind Ariana Farisha? Ariana Farisha? Yeah. 爸爸说不睡觉, 我们看看窗外有什么吧. OK, 所以这里呢, 爸爸看到作者不要睡觉, 他就讲, 哦, 不要睡觉, 不要紧, 我们看看窗的外面有什么东西. Jadi peringkat ini menyatakan bahawa bapa nampak penulis tidak ingin tidur. Jadi ayah pun berkata, oh tak apa, tak nak tidur tak apa. Marilah kita tengok dekat luar tingkap ada apa-apa. Okey, ini ialah cerita yang berlaku kemudian. Okey, 这个就是过后发生的事情. 二, 我们找 二. Okey. A, B, C, D. OK, 哪一个是二? C. C. OK. 来, 还有人回答吗? 侯佩岑. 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 C. OK, 文轩. 达尼亚. OK, 那达尼亚. C. Damia. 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 Yes. Damia jawapan? C. A, C. Okay, dah, dah. Okay, 好了, 好了. Okay, baik. Kali ini semua betul. Tadi semua salah, tapi kali ini semua betul. Kan才没有一个人对,现在全部对. Okay. C 是第二, OK, 棒带, 黑板, 这次很好, 棒棒, 老师给你一个掌声, 得不, OK, 来, 第二就是, 爸爸和我一起看窗外的夜色, maksudnya, bapa dan saya sama-sama tengok tingkat luar punya pemandangan, OK, 所以, 爸爸和作者一起看看窗外的 风景, OK, 窗外有什么? 接下去, 三蹦, kita cari nombor tiga. 现在我们要找三, 这个是三. Yang cikgu bulatkan ini ialah cerita kemudian sebagai nombor tiga. OK, 老师圈起来的这个是 第三过后再发生的事情, 月光下, 只见小狗在跑来跑去, 花草也像白天一样摇来摇去, 爸爸指着树上的小鸟, 说看, 没有灯光, 小鸟也一样睡觉, 所以窗外的风景是什么呢? 窗的外面有小狗在跑, 等一下, 玉琳, OK? 窗的外面有小狗在跑, 然后花还有草被那个风吹, 所以一直摇来摇去, 然后爸爸又指树上有小鸟, 爸爸说呢, 现在外面暗暗的, 没有灯光的, 可是小鸟也是一样睡觉, 所以我们知道了, 晚上和早上是一样的,
没有可怕的，早上很美好，晚上也很美好。Jadi perenggan ini Nufa Maliki tutup mic dulu ya. Okey, jadi perenggan yang cikgu bulatkan ini menyatakan dekat luar punya pemandangan, dekat tingkat luar punya pemandangan boleh nampak ada anjing lari sana sini dan rumput dan bunga juga kena angin tiup, dia bergoyang. Kemudian bapa tunjuk burung di atas pokok dan berkata, tengok. Dia cakap dengan anak lah, tengok. Sekarang dekat luar memang pun gelap, tak ada cahaya lampu. Tapi burung pun sama tidur. Maksudnya burung tak takut. Jadi sini nak nyatakan bahawa pemandangan di luar tak kiralah pagi atau malam, sama baik, sama cantik. Jadi kita pukul berapa? Pukul 1, 5 minit, ada 5 minit lagi. Okey, so esensia taan A ke D. A ke D, ha, maksudnya pagi baik, malam pun baik. Pagi cantik, malam pun cantik. So, saya nak cakap de si, zao zhang he wan shang dou hen hao, okey? So, yang mana ke cai si taan? A. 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 Wen Wen Xuan. Wen Xuan. Hao Pei Kan. D. D. Okay, Hao Pei Chen. Hao Pei Chen. A. A. Yeah. Okay, now Tania. A. Okay, Maliki. Tania. Maliki. Okay, Dania, Dania. Dania. Dania, yeah. 戴你的那个眼镜欸 那把自己眼镜拿进去黑城 关掉 麦克风 OK Dania Dania jawab Dania A A OK dah cukup jawapan ialah A OK 答案是 A 啊 OK 我们填三 kita masukkan nombor 3 OK 我发现夜晚和白天一样美好 Maksudnya saya mendapati malam dan pagi sama-sama baik dan cantik. Okay, 所以第三就是说 作者发现了晚上还有早上 这两个都是一样的 很美好 可以吗? Okay, 然后接下去我们看 这个是第四 yang sekarang cikgu bulat di bawah ini ialah nombor 4. Okey, 我才知道黑夜一点儿也不可怕. 夜晚和白天一样美好. 太阳明天一样会升起. Okey, 所以他写 我才知道黑夜一点儿也不可怕 OK, maksudnya saya baru tahu malam sikit pun tak menakutkan. So, 答案是这一个是 我不再怕黑夜 maksudnya saya tidak lagi takut waktu malam yang gelap. OK, 可以吗? Boleh? OK, 现在有时间 tinggal 4 minit lagi. OK, murid-murid sekarang buatlah tulisan pada muka surat 33. OK, 现在还有时间对吗? OK, 来我们现在写这个 kita tulis ini 到 OK, 来我们现在写到 点, 撇, 横, 撇 OK, 写这个 写完了才出去. Siapa sudah siap tulis ini? Boleh meninggalkan Google Meet. Okey, 如果你写好了就可以离开. Siapa sudah sisir? Belum sisir lagi. Tulis. Siap ini tulis baru keluar. Lalu semua写好了. 这么快? 刚才我教书时你没有听啊? 有听. 有听, 为什么还在写字? 写完了
啊，以后老师教书不可以写字啊。Ada murid, cikgu tengah ajar dia sudah siap ini tak boleh ya. Lain kali kena dengar, jangan tulis. Tinggal. Ah, 你在写你就没有听老师教书咯，等下你就学不到。所以老师讲课的时候你要听啊，然后听完了有时间你才写字。谢谢老师，老师再见。再见。谢谢老师，老师再见。再见。老师再见。老师好了。好了 ，OK， 再见。老师好了。OK， 再见，佩晨。谢谢老师。OK， 不客气。再见。再见。拜。拜。再见。再见，再见，玛丽安，再见，再见。谢谢老师，再见。再见。见。再见。谢谢老师，老师再见。再见，那达尼亚。